Satu. Gimana kak? Satu. Satu. Satu dulu dong. Kak. Satu. Satu. Terus? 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 Satu, dua, tiga, empat. Dua. Satunya mana? Tiga. Satunya mana? Tiga. Satu. Becek-becek. Ntar kok sepatunya kotor. Satu. Dua. Terus? Tiga. Terus? Terus? Dua. Sa? Dua. Eh, kak. Sa? Sa? Tiga. Tuh. Du? Du? Dua. Ti? Dua. Ti? Tiga. Blang-blang-blang. Blang-blang-blang-blang. Sama ya, kak? Sama.